Kerajaan Lubnan mengumumkan jumlah kematian akibat pengeboman Israel telah meningkat kepada 558 orang. Jumlah itu termasuk 50 kanak-kanak dan 94 wanita. Menteri Kesihatan Lubnan Firas Abiad berkata, seramai 1,835 orang cedera dengan kesemua mereka sedang menerima rawatan di 54 hospital di Lubnan. Menurutnya, 4 daripada yang maut adalah penyelamat dari Persatuan Pengangkat Risalah yang bergabung dengan sekutu Hezbollah Amal. Beliau menambah beberapa kumpulan pejuang itu mengendalikan pusat kesihatan dan operasi tindak balas kecemasan di selatan Lubnan. 558 شهيد بينهم 50 طفل و94 امرأة وهذا صراحة بنافي كل الكذب اللي كانوا عم بيقول هالعدو الإسرائيلي إنه هو كان عم يستهدف يعني القوات مقاتلة وكلام آخر حقيقة يعني للأسف الشديد نحن عم نشوف إنه غالبية العظمى إذا ما كل اللي سقطوا جراء الاعتداءات اللي صارت امبارح هن من العزل الآمنين اللي كانوا في منازلهم.